apa ni ha? Posa. di tengah hutan pula. Hei, jangan-jangan telaga hang tua tak? Pergilah. Kau ingat kita ni kat negeri Melaka ke apa? Hei. Boleh jadi juga tau. Ha, telaga hang tua ada kat mana-mana. Eh. Ini betul rumah hang tua. Eh. Sudahlah adakah hang tuan nak berumah rumah tengah hutan ni Teng, berapa ni? Eh, jangan cakap sebarang. Ini, apa ini? malam apa ni? Malam Jumaat, kenapa? Jumaat. Aduh. Dah usah takut. Hah. Kau yang bilang jangan takut, yang kau menggeletah ni kenapa? Demam. Tak sedap badan. Hah. Ada kawan pun tak guna. Jangan takut. Eh setahu aku, kalau rumah dia tengah-tengah hutan begini, mesti ada anak dara tau. Anak dara? Eh, hey, dengar saya si anak dara terus berhenti? Dah kebah. <laughs> eh, kalau ada anak dara, tentu ada orang masak. Ya, ada beras. Ha. Kita pun lapar. Ha. Nak makan tak? Oh, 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 Mari, mari. Eh, aku tak mau. Kenapa? Hantu. Apa hantu? Malam Jumaat ni. Bukan malam Jumaat lah, malam Sabtu. Ah, tak tu aku mau. <pedoth> Apa yang kau menungging pula? Kau orang tua, tua kata Kalau tiang tu tak kena tanah Rumah hantu Tadi kau nampak tak? Tak nampak Tak nampak Eh eh Apa ni? Mustahil takkan pula tak nampak macam mana kau tengok. Aku tutup mata. Aku takut. Kau tutup mata pasal tu tak nampak Bahlul. Hah. Bodoh. Kau orang dulu jangan main di sini. Ini malam Jumaat ni. Ah, itulah kau aku dah kata. Malam Jumaat. Alah, Malam Jumaat. Tak silap. Aku. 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 Assalamualaikum. Waalaikumsalam. terang nyaut. Kau jangan main, main ini malam Jumaat ni. Eh, Jumaat. Hantu, eh, hantu, hantu. Ah, hantu. Ini eh, Melayu tu penakut. Waalaikumsalam. Sorry Salah cakap. Dia main, malam Jumaat ni. Eh, mana yang betul ni? Tadi malam satu ni malam Jumaat. Diamlah. Tentu aku tak cakap. Salam. Malikum. <tip> kan? Kenapa? Aku ternampak nasi. Ternampak nasi kau tu pergi. Buang terbiak tak kan? Tengok beruang menjerit tak apa lah. Mana nasi? Tu. Tak tahu. Ini bukan nasi. Ini nenek kau. Nenek pula. Oi. Phantom nasi, the Faria Hai Hai nasi betul. Gracias.

<Tis> <dasar tubuhan��> ampun ya, dia dia yang makan, dia yang muntah. Hei, hei, ampun ya, ampun ya. Hei, ada buaya. Ampun, ampun ya. Awam palagi sangat sangatlah. Ha? Aku tak marah ke hampa. Aku nak bagi barang hampa balik. Nanti hampa main muzik tak sedap juga. Aku dulu pun orang muzik juga. Datuk Ikulis. Tadi kami makan nasi Datuk. Datuk marah tak? Aku tak marah. Eh? Aku memang suka. Budak-budak. <laughs> Hampa tahu kau main lagu suwas wil kemuning. Aku lama tak dengar lagu. Baik tu. Oi suwas. Si condong uratnya Lapar perut dapat ku tahan Hati kau banyak Suha suwe akan kena dah habis Suwa suwe kemoning Suwa suwe kemoning Suwa suwe kemoning Istimewa raja Ular lidi asik ketawa Melihat kambing mencuci kaki Siapa kata Doremi tak lapar Cuba jemput makan kenduri Hai subah <laughs> bagus suara hampa no Muzin hampa pun bagus <laughs> Suwa suwil ke morning Suwa suwil ke morning Istimewa Raja dan gaya penceritaan cerita daripada nasib Doremi menggunakan bahasa yang mudah difahami tetapi penuh dengan keindahan gaya bahasa yang bersahaja diselipkan dengan peribahasa dan humor menjadikan cerita lebih hidup estetika bahasa ini membuatkan kita rasa dekat dengan masyarakat kerana ia mencerminkan tutur kata harian kita Watak dan Perwatakan Watak Doremi digambarkan dengan sifat yang realistik ada kelemahan, ada keinginan dan ada perjuangan. Watak sampingan pula melengkapi jalan cerita dengan pelbagai ragam. Nilai estetika muncul melalui keseimbangan watak-watak ini menjadikan cerita lebih menarik dan tidak membosankan. Latar dan juga suasana Latar cerita menggambarkan kehidupan masyarakat biasa sama ada di bandar ataupun di kampung. Suasana yang digambarkan membangkitkan emosi pembaca Kadang-kadang lucu, kadang-kadang menyedihkan Estetika terletak pada gambaran latar yang bukan sekadar hiasan Tetapi memperkuat mesej tentang nasib dan juga perjuangan hidup Okey. Uh, nilai dan pengajaran. Cerita ini syarat dengan nilai moral seperti ketabahan, persahabatan dan kejujuran. Estetika terselah apabila pengajaran disampaikan secara halus melalui jalan cerita, bukan secara paksaan. Mesejnya menyentuh hati dan relevan dengan kehidupan seharian, menjadikan cerita nasib Doremi indah untuk dihayati.